garing lama dengan nasi biryani dia dengan kuah kari ayam dengan ini kuah dalca sih ya dengan dia alama kemunculan ya kemunculan alama di pakai teman makan hari ini nasi pakai baju merah putih gitu merah putih ya ada bling lagi tak boleh sabar nak rasa katanya sedap iya habis jari jumari dia bling kenapa rasa sih ni hype-nya ni hype-nya biryani ayam goreng ni ha nampak isi cuma makan seorang dah habis nampak kosong sis kosong dah habis ni erat kosong sedap. Dah ni kuah ni tak rasa dalca, kuah dalca. Kuah dalca dia tengok pekat, kuah dalca dia cantik je eh. Ayamnya garing. Kat sini kan sis, kat sini banyak orang order biryani dia juga tau. Biryani dia orang order juga. Bagus, sedap. So far very good. Bismillahirrahmanirrahim. Cili padi. Acha, I order biryani ayam goreng. Sedap. You all must come here eh. Tempat ni Zila Muslim Cuisine. Memang power. Blok apa? Blok apa? Blok 513 Yishun Street 51. Jangan lupa eh datang. Lai. Ah. Dah sedar dia. Dalca. Guys, dalca dia. Rasa. Sebab belum campur dengan nasi. Macam mana? Ayam pun kuah lain. Aku masak. Sedap. Ni dia sis Zila. Betul eh orang ni entrepreneur. Ha? Ni lah Queen. Ha, ni Queen. Nama dia Queen. Nama IC Queen. Nama IC dia Queen Shah. Jadi nama dia Zila. Tadi Queen Zila. Alamak. Sebaik tak kau Zila. Zila sedap. Tak sedap takkan aku bawa kurang datang. Ha, yang penting tu sedap. Aku makan. Tadi pagi semua orang berderu datang. Rata stroberi dia jalan terus. Roti John dia power. Tulang dia ada tulang tau sih. Dia jual tulang. Dia ada roti John. Dia ada apa lagi korang makan? Roti John, apa macam-macam lah. Kalau betul-betul macam-macam. Penuh sarap barat. Buat ni suara aku tu. Makan ayam dia sih. Kegemaran. Dia panaskan dulu eh, dia garingkan dulu eh. Lembut, juicy. Hanya dah. Tak, hanya tak apa. Puas lah, the portion is the right portion, right price. Plus also eh. Juicy and garing. Come here. Dan ni ayam ni, I punya ayam ni ayam goreng eh. Guys, my one is fried chicken. Oh, ayam goreng $7. Kari ayam pun $7. Ayam merah 8. Ayam potong 4 punya eh. Ha, dari $7. Datanglah. Best. Banget. Pak Ali punya dalca aku main lagi eh. Ini
Masih malu, malu. Okay. 513 Yishun Street 30 Street 51 Yishun Street 51 Block 513. Okey. Orang-orang Yishun ada delivery ada delivery, ada Grab Grab food and Food Panda pun ada. Korang boleh order delivery. Call pun boleh, WhatsApp pun boleh. Nombor dia kat situ, nanti aku tunjuk korang nombor dia. I will show you the number. I tak boleh cakap because nanti kuah dalca dia meletup. Kari ayam dia meletup. The dalca gravy, dalca gravy very very good. The curry, I tell you lah, the curry sah, the dalca, the curry chicken, the mutton curry all very very good. Memang sedap, memang power. Orang tengah busy datang, orang busy. Banyak betul orang order Tapi yang penting ini sold out. Habis. Kau tengok sampai habis korang kerjakan buta. Ayam datang hari ini nanti. Masak lagi second bed dah habis, dah buta dah. Dah tak ada, dah finish. Finish already. Kuah dalca ni selalunya ada kambing tau. Ada kambing kuah dalca, must always have mutton inside lah. Tapi bila aku try kuah dalca ni, bila aku try, dia tak ada bau kambing pun. Dia punya sedap dalca dia. Paling dalca dia meletup meletup kuah dalca dia. Pening. Kuah kari ayam dia, kari ayam dia. Quincy, kuah kari ayam dia, dia sedap. Kuah dia pekat lah, tak cair. Tak macam mama-mama prata cair. Rumah, my house, the prata shop ada punya kuah cair. Mama tu kalau tengok ni video, yo tu rumah tu jual lah tu kuah cair. Ini pekat lah, tengok segini masak pekat. Okay? Bendemir mama shop like that. Pekat. Diorang like water, no cair. Kat Instagram, diorang ada kat Facebook, diorang ada kat TikTok. You all nampak I tag dia, you all boleh enquire dengan dia boleh order daripada sana. Okay? Aku sanggup kan tak buang kuah ni. Sanggup tak buang kuah ni pun. Cara dengan ini. Kuah dalca ni meletup. Mana ada pun kat sini kan? Di sana mama shop ah. Malay Muslim ah. Kau tengok kuah dia. Ha nama. Tak ada bau kambing pun. Heran ini masak pandai betul. Best. Memang patut datang. Semua dah clear, kau nampak semua dah clear. Kuah ni aku tak kasih clear. I tell you this is highly recommended. Portion dia sedap, harga dia berpatutan. Ni I order ni tau, nak repost. Nampak ni. Ditunggu lagi. Gatik ni betul lah. Apa dia recommend tempat dia ni. Boleh kita rasa macam terpegun. Patah balik Patah balik ke dalca ni memang meletup nak mampus. Heran aku macam aku tengok power lah. Kenapa dekat kat situ lama nak? Sedap sangat. Order tambah-tambah lagi. Nak berkenalan siapa tukang masak dia. Sekali tengok angkau, handsome macam MGR. Alamak. Macam dalca buntik. Aduh dah habis. Ya Allah, sur out. Apa buta orang kerjakan? Ni. Tinggal ni je. Kuih ikan pun habis lah. Ini secangar roti. Dia punya dalca ada tulang guys. Kalau awak nak makan dalca, dalca dengan tulang ini je boleh makan dengan roti Perancis, secangar roti Perancis ni. Dia punya kuah dalca dia memang meletup. Aku dah bungkus, dah tak makan pun bungkus. Dah bungkus. Dah. Dalca dengan tulang boleh makan cecang dengan roti Perancis. Dato' silakan tulang. Makan. Pekat. Yang penting pekat Masya Allah. Sedap. Very creamy. Rempah rata cukup, rasa cukup. Level-level kayangan. Kau nanti makan-makan tulang dia. Sudah dalca dia pun boleh makan cecang dengan roti. Alamak. Bistro. Alamak. Eh dah.
Dah anak tua tu. Ini baru kiri. Som-som. 13 Yishun Street 51. Ini nombor rantai nombor. Okay, kita number kalau awak nak buat panggilan nombor dekat sini. Awak boleh minta daripada diorang Tanda tu lah, tanda tu. Ah ni orang ni. Ulang dia botakkan. Ah ni lah orang dia. Memang betul. Suka makan kuah-kuah kari macam ni macam. Aku masak pun macam gitu sis. Dia punya kuah kari tu pekat-pekat gitu. Mesti nak rasa macam puas gitu tau. I feel satisfaction lah. Yeah, dia punya kari tu nak mesti nak kena puas. Itulah dia kedai yang strawberry prata ataupun pink prata Itu dia. 513 Yishun Street 51. Cakap. Siapa nak jawab? Ni dah tak ada lagi tak lagi nampak dia punya duit emas ni. Sampai dah tunjuk Duit emas ni emas duit emas Malaysia. This is Malaysian gold coin You cannot find anymore. Ni 916 22 karat 22 karat. Emas dia semua 22 karat 916. Coin Malaysia, duit Malaysia. Mana kau nak dapat? Mana nak dapat? Tak ada, dah tak ada lagi. Ini kalau aku jual kurang, aku tak boleh jual harga emas. Aku jual consider as value of assets. That means you can only buy according to my price. Okay? Nampak? Coin Malaysia, duit emas Malaysia Tak ada.